E 57 u i. mencabar naratif dominasi pesawat generasi kelima. Pada tahun 2025, di tengah langit padang pasir Teluk Arab, satu pesawat telah muncul bukan sekadar untuk dipamerkan tetapi untuk mencabar kepahaman dunia tentang kuasa udara moden. Kemunculan SU-57E di Dubai Airshow 2025 bukan tentang jual beli bukan juga sekadar demonstrasi teknologi. Ia adalah satu pernyataan. Selama lebih berdekad, pentas ini dikuasai oleh naratif barat. Naratif bahawa pesawat generasi kelima ditakrifkan oleh satu perkara, halimunan mutlak, rangkaian sempurna dan dominasi maklumat. Namun, di sebalik kemunculan SU-57E, membawa satu persoalan yang lebih mendalam adakah penguasaan udara di masa hadapan benar-benar ditentukan oleh satu kelebihan tunggal atau oleh keupayaan untuk bertahan apabila segala kelebihan itu mula runtuh Dua falsafah satu ruang udara Di satu sisi, Amerika Syarikat memperkenalkan dunia kepada dua ikon kuasa udara F-22 Raptor dibina untuk menakluk langit pantas senyap dan mematikan manakala F-35 Lightning II nadi peperangan rangkaian moden, mata dan telinga kepada keseluruhan angkatan bersama kedua-duanya luar biasa namun kedua-duanya lahir daripada falsafah pengkhususan satu menguasai pertempuran udara manakala satu lagi menguasai maklumat SU-57E pula datang dengan pendekatan yang berbeza ia tidak direka sebagai pelengkap ia tidak diasumsikan dan setiasa dilindungi oleh rangkaian yang sempurna sebaliknya ia dibina di atas satu andaian yang lebih kejam bahawa di dalam perang sebenar semuanya boleh gagal keseimbangan sebagai senjata di dalam dunia sebenar peperangan udara jarang berlaku di dalam keadaan yang ideal rangkaian terganggu sensor dibutakan kelebihan teknologi dineutralkan oleh peperangan elektronik dan taktik yang adaptif. Disinilah falsafah SU-57E menjadi jelas. Ia tidak mengejar haklimunan secara ekstrim sehingga mengorbankan kelajuan. Ia tidak bergantung sepenuhnya kepada data luar untuk membuat keputusan. Sebaliknya ia mengejar keseimbangan. style yang mencukupi untuk bertahan kelajuan yang mencukupi untuk mengawal geometri pertempuran manuver yang mencukupi untuk hidup selepas dikesan kerana realitinya mudah di dalam peperangan moden pengesanan tidak lagi bermakna kekalahan tetapi pesawat yang kehilangan tenaga akan kehilangan pilihan kelajuan tenaga dan fizik pertempuran pada altitude tinggi di udara yang semakin nipis hukum fizik menjadi sekutu atau musuh. SU-57E direka untuk beroperasi di dalam persekitaran ini. Keupayaan Super Cruise membolehkannya mengekalkan kelajuan supersonik tanpa bahan pembakar lanjutan, menyimpan bahan api, merendahkan signature dan mengekalkan tenaga. Di sinilah pertempuran jarak jauh ditentukan. Peluru berpandu yang dilancarkan daripada kelajuan dan altitude tinggi membawa lebih tenaga, jarak lebih jauh dan ruang reaksi yang semakin sempit kepada pihak lawan. Kelajuan bukan sekadar alat masuk dan keluar. Ia adalah mata wang kelangsungan untuk hidup. Realiti Angkatan Udara Dunia Tidak semua negara memiliki armada generasi kelima yang besar dan seragam. Dan tidak semua angkatan udara beroperasi di dalam ekosistem pakatan global yang kompleks. SU-57E memahami akan hakikat ini. Ia direka untuk beroperasi bersama pesawat generasi terdahulu. Ia boleh membawa persenjataan jarak jauh dari ruang dalaman tanpa mengorbankan kebolehidupan. Ia menawarkan fleksibiliti kepada negara yang mahukan kuasa tempur tanpa kebergantungan yang mutlak. Ini bukan tentang menjadi paling canggih di makmal. Ini tentang menjadi relevan di medan yang sebenar. Soalnya bukan sama ada SU57E lebih baik daripada F22 atau F35. Soalnya ialah di dalam perang yang tidak sempurna apabila rangkaian gagal, apabila kelebihan hilang, siapakah yang masih mampu untuk bertarung? Di Dubai Airshow 2025 tidak memberikan jawapan yang mutlak tetapi ia mendedahkan satu kebenaran penting di dalam abad ke-21 pesawat paling berbahaya bukan semestinya yang paling senyap atau yang paling pintar tetapi yang paling seimbang kerana di langit yang dipertikaikan keseimbangan adalah kuasa yang sebenar